Di mana pihak kerajaan telah bulldoze, ya, bulldoze dari segi membolehkan hari ini dibentangkan, hari ini juga diluluskan. Perbahasan kita cuma 10 minit saja, melontarkan suara rakyat, kebimbangan mereka. Dari segi perkara yang saya bangkitkan, itu menyentuh tentang perlembagaan. Artikel 9 dalam perlembagaan kita Malaysia, di mana bila Suruhanjaya Pilihan Raya telah pun memutamatkan sesuatu laporan dan dikemukakan kepada Perdana Menteri, Perdana Menteri selaku eksekutif di peringkat negara Malaysia berwajib, ya, bukan you know, you have the option, no option as a Prime Minister, membawa apa laporan yang telah dibawa oleh SPR untuk dibentangkan ke Parlimen. Malangnya, suara rakyat negeri Sabah telah pun ditolak kerana Dewan Undangan Negeri Sabah telah meluluskan pindaan daripada 60 kepada 73 kursi yang ada. Itu suara Dewan Undangan Negeri Sabah yang tertinggi penggubal dasar di peringkat negeri Sabah. Dalam perlembagaan yang kita tahu, the moment that is passed by the State Assembly yang ada, itu di brought as part of the enactment become the constitution. Tapi SPR, jawapan Ketua Menteri waktu itu, dia cakap dia serahkan dengan SPR. Pasal SPR menjadi perantara untuk membentak, membawa perkara ini untuk pengaturan dilaksanakan. Permakluman saja kepada Perdana Menteri. Perdana Menteri harus membawa kalau mengikut peraturan. He cannot overrule decision made by the State Assembly. He cannot just kita katakan bahawa kita batalkan apa yang Dewan Undangan Negeri Sabah terleluskan. Itu satu enactment dah. No Prime Minister can abolish or can delete enactment of a state which has been decided by the state, Dewan Undangan Negeri. Tapi bila disebut tadi, saya ambil rekod itu. Saya ambil rekod yang jawapan timbalan Perdana Menteri menyatakan Perdana Menteri telah menggunakan artikel 13 kuasa dia untuk tindak membawa perkara ini kepada Parlimen. Jangan pula besok bila BN kalah di Sabah, dia nak pula adakan pilihan raya. Ya, contohnya by then.